Alright guys, sebelum kita start dengan video, aku nak beritahu kat korang, ini adalah design Barry. Dari depan nampak macam gini, dari belakang dia nampak macam gini, dan yang kedua pula adalah design Sanji. Ini adalah design yang terbaru. Ini daripada depan dan ini adalah daripada belakang. So kepada korang yang berminat untuk dapatkan design Barry dan juga Sanji dan 3 lagi design yang ada, korang boleh segera hubungi nombor admin yang tertera di bawah. Okey, jom kita layan video. Debaran semakin terasa, pertempuran semakin tak dijangkakan di Egghead ini setelah kemunculan Nika. Dan apa yang lebih menariknya lagi, di chapter 1105 sebelum ini, kita melihat seolah-olah kemenangan akan berpihak kepada Marine dan World Government. Tapi hanya dengan satu chapter sahaja, iaitu di chapter 1106, Oda mampu mengubah situasi yang berlaku saat ini. Dan sekarang, Marine terlihat seolah-olah merekalah yang akan gagal dan tewas di insiden ini, dan merekalah yang terkepung sebenarnya. Dan adakah ini akan berlanjutan atau perkara sebaliknya akan berlaku? Sebelum itu, I want to say thank you to PewPeace kerana sudah mempostingkan preview ini di Twitter atau sekarang digelar X application. So nak tahu apa isi preview kali ini? Jadi inilah dia, preview One Piece chapter 1107, Ikuzu Yarodomo. Preview untuk One Piece chapter 1107 adalah Egghead Arc Climax. What will Luffy and the others do? Yang bermaksud Egghead Arc sudah berada di climaxnya. Apa yang akan Luffy dan yang lain lakukan? Sebenarnya pernyataan ini pernah dipostingkan oleh PewPeace untuk preview One Piece chapter 1094, di mana pernyataannya pada chapter itu mengatakan the climax of the battle against Kizaru. Cumanya di chapter 1107 ini, climaxnya bukan hanya untuk sesebuah pertarungan, tapi ia dituju kepada seluruh arc ini. Kerana di chapter 1094 adalah chapter terakhir untuk pertarungan Gear 5 Luffy melawan Admiral Kizaru, di mana dalam chapter itu Luffy telah berikan satu tumbukan yang bernama Gomu Gomu no Star Gun kepada Kizaru, sehinggakan Kizaru tidak lagi mampu bergerak setelah itu. Tapi sayangnya, tak hanya Kizaru, bahkan Luffy juga telah mencapai limitnya untuk form Nikanya. Tapi yang menjadi fokus kita dekat sini, benar klimaks itu tertumpu pada pertarungan itu. Dan yes, pertarungan itu sememangnya telah berakhir tepat dengan apa yang dikatakan dalam preview chapter tersebut. Tapi kita kena ingat, walaupun preview chapter 1094 itu mengatakan climax untuk pertarungan dengan Kizaru, tapi tetap ada something big yang telah berlaku di chapter 1094 itu, melainkan pertarungan Luffy dan Kizaru. Di mana pada chapter itulah kita pertama kali ditunjukkan dengan kemunculan pertama dari Saint Garcia Satan yang telah membuat keputusan untuk masuk campur. Bahkan tak hanya itu, Satan juga telah menampilkan form kekuatannya yang sangat tidak dijangkakan oleh sesiapa pun. Jadi jika kita samakan klimaks yang dinyatakan di chapter 1107 masih mengikut plot yang berlaku di chapter 1094, makanya pertempuran yang berlaku di Egghead ini mungkin sudah di penghujungnya, di mana hanya pertarungan singkat yang berlaku antara Awa Bakar Sencho, Monkey D. Luffy menentang Saint Garcia Satan. Alasan utama kenapa kita perlu menganggap yang pertarungan Luffy dan Satan ini akan menjadi singkat adalah disebabkan sekarang kita tahu fokus utama yang cuba dilakukan oleh kru Mugiwara adalah untuk melarikan diri keluar dari Egghead Island dengan segera. Jadi dari sini, Luffy hanya akan menghalang sesiapa sahaja termasuk Satan maupun Kizaru untuk memastikan krunya bersama Bonnie dan Vegapunk dapat keluar dari Egghead dengan segera. Kerana tidak mustahil situasi ini akan sama seperti apa yang telah berlaku di Whole Cake Island Arc, di mana di sana mereka tahu mereka tidak mampu untuk mengalahkan Yonko Big Mom. Jadi mereka merancang untuk keluar dari Whole Cake Island terlebih dahulu sebelum segala-galanya terlambat. Dan situasi ini sedikit sebanyak sama dengan situasi di Egghead Island, di mana kru Mugiwara perlu bersegera untuk keluar dari Egghead Island sebelum keadaan menjadi semakin teruk. Kerana kita tahu sekarang Gorosei Satan telah berada di pulau tersebut, dan kita masih belum tahu skuad apakah Saint Garcia Satan ini ketika dia menunjukkan kekuatan penuhnya. Ditambahkan lagi, tidak mustahil Marine juga akan menghantar beberapa lagi pasukan bantuan jika pertempuran ini masih belum selesai. Jadi sebelum sahaja seseorang seperti Admiral Ryukugyu, Admiral Fujitora maupun Fleet Admiral Sakazuki Akainu tiba di Egghead, lebih baik kru Mugiwara keluar terlebih dahulu dari Egghead selagi Luffy masih mampu untuk menghalang Satan dan yang lain buat sementara waktu. Dan kita dapat yakin yang plan untuk escape dari Egghead ini pastinya akan berjaya, disebabkan di chapter 1106 yang lepas kita juga telah melihat The Ancient Robot yang sudah tidak berfungsi ratusan tahun. Akhirnya ia kembali hidup dan sepertinya ia mula untuk bertindak.
Dan ini kita boleh kaitkan dengan perkataan Nami di chapter 1105 ketika bercakap dengan Sanji, di mana Nami mengatakan yang mereka mungkin akan sukar untuk keluar dari Egghead ini disebabkan robot Vega Force 01 telah dimusnahkan oleh Kizaru sebelum ini. Dan yang menjadi perkaitannya di sini adalah sebelum ini sememangnya salah satu kunci untuk mereka keluar dari Egghead adalah dengan robot Vega Force 01, tapi disebabkan robot itu sudah tiada lagi, jadi inilah masanya untuk The Ancient Robot ini pula yang menggantikan tempat Vega Force 01 untuk membantu Mugiwara Crew bersama Bonnie dan Vegapunk keluar dari pulau ini. Dan kita juga kena ingat yang bukan hanya Luffy, bahkan Dory dan Brogy juga sudah pun tiba, sedikit sebanyak memudahkan Mugiwara Crew dengan plan mereka to escape from the Egghead Island. Tapi huraian ini tidak terhenti di sini, kerana di chapter 1094 and something big yang berlaku, di mana berkenaan kemunculan pertama kali untuk form Saint Garcia Satan. Jadi jika kita masih ingin katakan yang something big ini akan berulang lagi di chapter 1107, makanya di sini kita boleh melihat dari dua keadaan. Di mana keadaan yang pertama, something big itu masih diteruskan dengan Saint Garcia Satan, di mana sebelum ini dia membuat kemunculan pertamanya. Jadi kali ini dia akan menunjukkan kekuatan sebenarnya untuk kali pertamanya. Kerana Satan pun dah melihat yang Admiral Kizaru nampaknya bukanlah lawan yang sepadan dengan Nika. Jadi mau tidak mau dia sendiri perlu menghadap Nika. Dan pastinya pertempuran antara Satan dan Nika ini bukanlah pertarungan yang mudah untuk diramalkan siapa pemenangnya. Kerana kita belum tahu adakah level kekuatan Satan ini sama tarafnya dengan Admiral, Fleet Admiral mahupun Yonko. Tapi jika diikutkan dari kedudukan Satan yang sangat dihormati iaitu Gorosei, jadi tak mustahil kekuatan Satan bukan satu perkara yang boleh kita pandang enteng akannya. Kemudian yang kedua, something ini bukan lagi berkait dengan Satan maupun kekuatannya, tapi ini berkait dengan sesuatu hype yang baru akan muncul di Egghead Island dan sekaligus akan mengubah arus pertempuran yang sedang berlaku saat ini. Sekarang ini pertempuran di Egghead Island hanya berlaku secara dua arah, iaitu pihak Mugiwara Crew dan di pihak World Government. Tapi adakah mungkin satu lagi pihak akan muncul dan keadaan itu akan mengubah draft yang berlaku di Egghead Island? Dan jika kita sebut tentang kemunculan pirate yang lain, di fikiran kita saat ini memang tiada pirate yang lain akan dikaitkan, melainkan mereka itu dari Blackbeard Pirate. Kerana Oda sudah tunjukkan di chapter 1079 yang tentang keberadaan kapal Blackbeard yang berhampiran dengan Egghead. Dan tak mungkin Oda sengaja tunjukkan itu dan tiada pergerakan dari mereka. Yes, walau bagaimanapun yang terjadi, Blackbeard Pirate ini tentunya sedang merancangkan sesuatu sebelum mereka munculkan diri. Dan pembahasan berkenaan dengan pergerakan Blackbeard di Egghead Island telah aku huraikan dengan begitu detail di video sebelum ini. Jadi apa pendapat korang? Adakah pertempuran di Egghead Island ini akan berlaku dalam jangka masa yang panjang lagi, atau pertempuran di sini memangnya sudah di penghujungnya, di mana kita hanya mungkin dapat melihat pertarungan yang singkat sahaja berlaku antara Luffy dan Satan, disebabkan fokus utama sekarang adalah percubaan melarikan diri keluar dari Egghead Island. So dropkan komen dan pendapat korang tentang apa yang akan berlaku di chapter 1107 ini. Adakah pertempuran Luffy dan Satan akan seru seperti Luffy versus Kaido, atau adakah ini something big akan berlaku dan mengubah arus pertempuran ini, atau korang mempunyai pendapat yang lebih menarik? So guys, that's all I have untuk perkongsian kita pada kali ini. See you guys in the next content. And gang, before I end, sedikit renungan. Kita ada macam-macam keinginan dan keinginan ini tak pernah berhenti. Tapi sebenarnya Allah beri apa yang paling baik dalam hidup kita. Sebab itu kita kena yakin apa yang Allah berikan itu yang terbaik dalam hidup kita. Tapi kita suka salah sangka. Kita tak fikir ketentuan Allah adalah yang terbaik. Kita cuma fikir apa yang kita nak adalah yang terbaik. Kita kena belajar beriman kepada qada dan qadar. Kehidupan ini dia macam roda. Ada masa kita ke atas dan ada masa kita di bawah. Kita jangan sombong dan lupa diri, sebab yang bagi kita naik sekejap itu pun Allah. Masa kat bawah juga kita jangan rasa sedih dan putus asa. Jangan pernah putus asa daripada rahmat Allah. Orang yang beriman setiap hari dia hidup, dia semakin mengharapkan keampunan daripada Allah. Apa keinginan kita? Tiada siapa yang boleh beri melainkan Allah. Untuk hidup kita jadi berkat, rezeki kita jadi baik, kita mesti mula dengan pagi. Pagi sekurang-kurangnya 2 rakaat tahajud, sembahyang subuh berjemaah dengan beristighfar. Allah sempurnakan kerja-kerja kita, Allah sempurnakan rezeki kita. Dengan istighfar Allah maafkan kita. Untuk Allah Subhanahu Wa Taala murahkan dan berkatkan rezeki kita. Kita berusaha jaga solat sunat duha sebagai tanda syukur. Bila kita bersyukur, Allah tambahkan nikmat. Ramai orang kejar rezeki siang malam, tapi rezeki dia mungkin banyak tapi tak tenang dan tak bahagia. Jadi makin tak cukup sebab dahi dia tak sujud kepada Allah. Jadi bersyukurlah. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi